Nada. Naik. Naik. Kerusutan, Nanda. Dah. Ini silun, dah. Kerusutan. Ayo. Eh, laut sini. Laut situ. Peranda, Rek. Peranda, Rek. Ini loh, laut sini loh. Roti. Kau boleh. Motori. Nek. Naik cepetan kok. Randa. Ade. Ah, kat sini. Ha, wes. Belum. Kat sini. Wes. Kaki taruh sini lo. Enggak boleh sana. Ini kayak bedek kok ditelok bedek. Itu loh, enggak ada.